Siapa ni? Jauh cari awak ni, ha? Tak faham. Jauh cari awak. Jauh tu apa? Hi girls, hi. Manis rupa orangnya, terima kasih. Jauh tu apa? Nama ke? Nama orang? Jauh. Merah buat abang marah. Hi guys. How are you? I'm good, alhamdulillah. Terkenal lah siapa tu? Sorry, aku tak tahu lah. Siapa tu? Siapa tu? Hai kak, hai. Hai, yang mana mau masuk? Saya nampak macam tua ke? Panggil kita kakak. Hai. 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 Number phone ada tapi saya tak bagi ke orang. Hai. Jumpa lagi. Memang kita jumpa pun. Jumpa ke? Tak bagilah, takkan saya nak bagi ke orang. Sebarangan kan. Kan nanti orang call saya, kaca-kaca hidup saya bakal number. So that's why I tak bagi. Selamat pagi. Thank you Saiful. Tak ada muzik ke? Sekejap dapat. Juga suka muzik tak ada muzik menghamba kan lah saya. Kau. Waalaikumsalam Maman. Naklah aku dah tak ada foto. Hi Mister. Hi. Gambar saya kampur. Okey. Awak cantik lah. Terima kasih. I really like you. Why you like me? Why you like me? Saya rasa macam saya pucat UMNO pakai duduk merah dengan baju putih. Hello Captain. Hai Adi. Hai, yang mana bagi hai?
Saya rasa macam Puteri UMNO. Salam, tak. Bila masa duk ada spark. Come on guys. Go online. Go. Combo lalan, combo. Combo 10 guys. Dan 3 like. Go. Saya rasa macam saya Puteri UMNO. Puteri UMNO pakai merah kan? Aku salam Syarif. Kerja ember. Ya ke?